kok. Oke, dah rekod. Rekod lebih ya. Ada lah 2 jam lebih ya, boleh ya? Boleh. Hello.
kami tinggal hidup, kami naik juga, kan? Testing 1, 2, 3. You should play little pick up. Alright, pick up, boleh dengar tak? Set the volume louder. Hello, testing 1, 2, 3. Tapi kau tidak kuat sangat. Kuat sangat, tak nak lah, I see ya. Ah, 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 ah. Thank you.
dulu ada belakang ada. Ha, dia first dulu dia, lepas tu baru computer. Dan dia main talk main. Thank you.
Aku tak boleh tengok aku nak jalan. Aku nak jadi bos aku. Thank you.
Suara goyang. Habis tak? Thank you.
dapat kuat dia dah. Kalau dapat kuat timing sama saja. Okay, advice. Kita advice. Kau boleh kontrol lah lagu. Kau jangan main dulu, kau kan sering nyanyi. Pasal bila nyanyi eh, kita tahu which part to change, mas, bila masuk chorus, bila nak habis. Okay, kau try sekejap. Apa nyanyi? Lagu apa? Ha, lagu apa? Apa-apa lah. Dia punya bunyi banyak bass. Level apa?
Thank you.
aku cekin, aku cekin tadi gitaris. Mau juga kan. Aku nak stop dia.
asap. Yes. Eh, maaf, aku yang asap. Kita menunggu dia. Ah, dia dah suara dia. Suara kau. Dia sanggup. Kau dah lama dah ini. Kalau ni apa boleh? Ini apa? Pure.